You wrong toilet. This one, girls' toilet. Hey, go there. Boys' toilet there. Hey, you gila. Pervert. Pervert. Auntie, I girl. Berhadapan dengan stigma dan salah tanggapan masyarakat terhadap diri mereka. Bertarung dengan barah, bergelut dengan imej diri, gejolak perasaan para pesakit barah payudara. Di manakah cahaya dalam hidup mereka? Kita selongkar, kita selami dalam Pelita. Kau okey tak? Ni, minum air dulu. Teruk sangat ke aku? Sampai orang tak tahu aku perempuan ke lelaki. Kau memang sengaja nak sakitkan hati aku? Dila. Sorry Dila. Kau tahulah, aku ni kalau dah cakap memang tak ada break. Macam ya je aku. Nak jalan cepat, nak merajuk. Nanti aku juga yang mengah. Tu sebablah aku bilang kau kena start bersenam. Start sikit-sikit dulu. Bukannya aku suruh kau buat high rocks. Aku nak pergi jogging, pergi gym. Aku nak. Tapi semenjak aku sakit, stamina aku dah tak sama lagi. Aku nampak je steady. Tapi badan aku lemau. Tu sebab aku bilang kau, start sikit-sikit dulu. Yang penting kau kena keluar rumah. Tenangkan fikiran kau. Sebab aku tahu kau masih tengah trauma. Fatin, my biggest fear is kalau aku punya kanser datang balik. Terima kasih kerana anda setia bersama kami hingga ke episod terakhir Pelita. Dan Kai, diam tak diam, sudah 4 minggu kita bersama menghayati liku-liku kehidupan pesakit barah. Dan selama 4 minggu juga kita mengagungi kekuatan, kecekalan, semangat mereka. Dan kami juga telah berkongsi peranan Ain Society dalam memberi sokongan kepada pesakit barah dan juga keluarga mereka. Sempena dengan Bulan Kesedaran Barah Payudara, episod terakhir ini membawa kita semua menyelami perjalanan hidup pesakit barah payudara. Seperti yang kita saksikan, apa yang Dila lalui memang sangat mencabar. Dan hari ini kami sangat berbesar hati kerana dengan kehadiran tetamu kami yang akan memberikan perkongsian lanjut, Pengarah Serenity Cancer Care Ain Society Cik Nur Syafiatun Syarul. Dan Cik Syafia akan berkongsi tentang topik sensitif tetapi harus diperbincangkan. Menurut laporan tahunan pendaftaran barah Singapura, barah payudara ialah barah yang paling lumrah di mana 1 dalam 13 wanita Singapura berkemungkinan mengidap barah payudara. Namun begitu Kai, masih ramai lagi wanita yang tidak melakukan ujian walaupun ujian bagi mengesan barah payudara di peringkat nasional sudah diperkenal sejak 2002 lagi. Apakah sebenarnya faktor yang menghalang mereka dari melakukan ujian ini? Kalau ikutkan kami di Ain Society, sejak beberapa tahun ni kami ada melakukan tinjauan melalui program pendekatan masyarakat yang kami lakukan. Dan melalui tinjauan ini, kami dapati antara faktor utama ialah ramai wanita yang takut untuk menjalani saringan barah atau cancer screening. Takut akan hasil daripada saringan tersebut. Dan selain daripada perasaan takut tu, kos juga menjadi satu faktor menghalang. Ramai yang menganggap kos daripada saringan barah ini tinggi dan sekiranya perlukan prosedur susulan, makin bertambahlah kos tersebut. Dan satu lagi ialah perasaan malu.
bagi wanita lah terutamanya perlu mendedahkan bahagian-bahagian aurat tertentu. Jadi ini merupakan satu isu yang sensitif bagi wanita muslimah terutamanya. Dan satu lagi yang kami dapati melalui kajian-kajian yang kami teliti ialah peranan suami. Suami ada peranan dalam sama ada wanita itu akan pergi melakukan saringan bara atau tidak. Jadi suami ini merupakan faktor yang menggalak ataupun sebaliknya. Dan secara umumnya ramai orang tidak merasakan saringan bara itu penting. Jadi mereka tak letakkan masa untuk melakukan saringan bara dan bagi ramai orang mereka bertanggapan sekiranya tidak ada sakit, tidak ada simptom, tak perlulah jumpa doktor, tak perlulah buat saringan. Sedangkan tujuan saringan itu sendiri ialah untuk mengesan bara atau penyakit yang kita tak nampak. Apakah salah tanggapan ataupun stigma yang sering dihadapi para pesakit bara payudara? Ramai masih bertanggapan bara payudara ni hanya menjajas wanita yang lebih berusia. Sedangkan kalau kita lihat sekarang ni lebih ramai wanita yang muda didiagnos dengan bara payudara seawal usia 20-an atau 30-an tahun. Selain daripada itu masih lagi ada yang bertanggapan sekiranya dalam keluarga saya tak ada yang menghidap bara, saya tak akan menghidap bara. Sedangkan bara itu dia terjadi di atas pelbagai faktor lah selain daripada sejarah keluarga, ada genetik dan juga cara lifestyle seseorang itu. Jadi bagi mereka yang mungkin jaga kesihatan, mungkin bersenam dan sebagainya, mereka juga mungkin bertanggapan saya tak akan kena bara. Mungkin akan mengurangkan risiko tetapi seseorang itu tidak boleh kita kata 100% tidak akan kena bara. Dan seterusnya, apa yang Dila, seorang pesakit bara payudara muda lalui? Kita saksikan dalam segmen Jalan Pelita seterusnya apabila kita kembali dalam Pelita. Sebelum kita rehat tadi, kita telah lihat kesedihan yang dialami dalam diri Dila. Masakan tidak wanita yang muda kemudian diragut kesihatannya sehingga dia merasakan dia tidak mampu lagi untuk hidup seperti orang lain. Trauma yang dihadapi Dila tadi memakan keyakinan dirinya. Dan juga untuk berkongsi tentang jenis bara yang paling tinggi menjejas kaum wanita ini, kami menjemput konsultan di bahagian perubatan dalaman lanjutan Hospital Universiti Kebangsaan Dr. Nurshima Nashi, dan beliau juga merupakan narasumber kepada Ain Society. Selamat datang, Doktor. Terima kasih kerana menjemput saya kembali. Dan bersama kami juga, tak lain tak bukan DJ Radio Warna 942 FM, Su Kasim. Terima kasih. Selamat datang, Cik Su juga. Terima kasih. Baik, hampir 30% bara yang dikesan dalam pesakit bara wanita adalah bara payudara. Ya, jika peratusannya ini amat tinggi, jadi apakah yang boleh dilakukan untuk mengesan bara ini dengan segera, Doktor? Jadi ada beberapa cara untuk mengesan bara payudara secara awal. Pertama, dengan cara memeriksa sendiri payudara atau disebut breast self-examination yang harus dilakukan sekurang-kurangnya setiap 1 bulan. Cara kedua ialah dengan menjalani ujian saringan bara ataupun mammogram. Jadi ujian mammogram ini disarankan untuk kaum wanita yang berumur 40 hingga 49 tahun setiap tahun, dan untuk mereka yang berumur 50 hingga 69 tahun disarankan setiap 2 tahun. Jadi kalau kita lihat pada protagonis kita Dila, dia masih muda dan tidak termasuk dalam garis panduan ini. Jadi harus ditekankan bahawa kita sendiri harus prihatin dan pantau akan simptom-simptom kita, dan jikalau ada jumpa apa perubahan yang tidak kena, harus segera berjumpa dengan doktor. Selalunya orang kata kalau ada tumbuhan di payudara tu mesti nak kena potong payudaranya. Itu mungkin menjadi ketakutan. Sudah tentu itu kerisauan yang biasa kita dengar.
Akan tetapi bukan semua benjolan itu ialah bara. Ya, kalau kita lihat menurut kajian hanya 10 hingga 20% benjolan ini semua merupakan bara. Selainnya sebenarnya bukan bara, mungkin fibroadenoma ataupun cyst. Dan walaupun dalam 10 hingga 20% benjolan yang merupakan bara, jikalau dikesan pada tahap yang awal, boleh dikawal dengan lebih baik. Lebih banyak kaedah terapi yang efektif dan ini juga mendatangkan hasil kesembuhan yang sangat tinggi sehingga 90 hingga 95%. Saya nak bertanya pula dengan Cik Su yang di mana beliau pernah menghadapi barah payudara tahap kedua pada tahun 2008. Tepat, awalnya dua. Kemudian setelah lakukan ujian 3. Jadi perasaan pertama ialah bagi saya waktu itu saya ingat saya terperanjat. Waktu itu saya dikelilingi orang-orang yang positif, suami dan juga pengurus jururawat yang membantu saya menerangkan apakah options atau pilihan-pilihan yang ada. Dan kemudian di situlah kita berbincang untuk apa yang selesa untuk saya berdasarkan saranan doktor. Berapa lama anda ambil untuk membuat keputusan untuk menjalani pembedahan? Saya pun tak sangka bahawasanya selepas terperanjat, nangis dan jadi masa 2 jam itulah membuat keputusan itu. Tekanannya lebih tinggi kalau kita bertangguh. Dan kemungkinan juga kita terus patah semangat, tak nak buat apa-apa. Saya rasa Cik Su kita ni mempunyai semangat yang kental ya. Juga dengan berkat doa dan sokongan suami dan keluarga. Sokongan tu tadi. Sesiapa saja pun harus ada semangat kental ini termasuk Dila sendiri. Saya pasti beliau telah fikirkan dengan masak-masak tentang pembedahannya sebelum membuat keputusan. Dan sesiapa pun akan terasa tertekan sekiranya situasi ini berlaku pada diri mereka. Itu tadi emosi sebelum buat mastektomi. Tapi selepas pembedahan, lain pula kesan mental dan juga cabaran sosial yang dihadapi mereka ni. Dan sebelum kita teruskan dengan perkongsian, kita sambung kisah Dila yang diilhamkan daripada kisah sebenar seorang pesakit barah payudara. Dila, aku baru teringat lah. Besok aku buat capati, okey? Boring ah, hari-hari makan sandwich je. Tak payah. Besok aku tak pergi kerja lah. Kau lupa besok aku ada check up. Habis siapa ganti shift kau? Mary. Dia dah tahu. Dah. Mr. Rosli yang suruh aku swap shift dengan dia. Habis si Mary tu okey ke? Of course lah, tak okey. Tapi aku bukannya nak susahkan diorang pun. Aku cuma tak ada pilihan. Yelah, bukan kau sengaja pun. Memang dah appointment kau besok kan? Kau jangan accept appointment masa D&D pula. Malas. Nak kena pakai baju, ikut team lah. Set rambut lah, pakai makeup lah. Sudah. Kau ni selalu tak nak letak effort. Macam mana orang tak fikir kau ni macam jantan? Sorry, mulut aku celupar. Setiap kali aku tengok cermin, aku nampak kecewa je. Dulu aku ada tunang, tapi dah putus. Kenapa? Bila dia dapat tahu yang aku ada breast cancer, dia terus belah. Waktu tu lagi 2 bulan nak nikah. Ish, lelaki tak guna betul. Dia cakap aku tak boleh bagi dia bahagia. Tapi yang pelik kan, aku setuju dengan apa dia cakap. Kenapa pula?
aku kan dah tak sempurna. Tak dapat saya bayangkan betapa terkesannya hati Dila yang rasa seperti kehilangan keyakinan diri sampai dia katakan tadi beliau tak sempurna. Betul. Ini yang saya ingin bertanyakan, doktor. Apakah kesan psikologi bagi mereka yang telah menjalani pembedahan mastektomi ini? Sudah tentu ini bukan sesuatu yang mudah. Dan pertama, mereka rasa seperti kehilangan identiti diri mereka atau femininity mereka dan juga mengalami isu perubahan pada imej badan dan juga bimbang kepada penerimaan pasangan mereka. Ketiga, kajian juga menunjukkan bahawa pesakit yang baru menjalani mastektomi ada juga segelintir yang mengalami tekanan emosi dan juga kemurungan. Jadi penting untuk mereka mendapat sokongan psikososial yang awal. Seseorang yang sedang dalam situasi depresi itu ataupun kemurungan, mereka akan merasakan kesedihan yang teramat sangat dan mereka akan hilang minat untuk melakukan banyak perkara. Mudah berputus asa dan sering didatangi fikiran-fikiran yang negatif. Dan menurut pengalaman kami juga bertemu dengan wanita-wanita yang mengalami kemurungan yang serius, mereka juga ada yang berfikiran untuk membunuh diri ataupun kita panggil dalam terms counselling is suicidal ideation. Kerana apabila barah itu berlaku dalam kehidupan seseorang, ia merupakan suatu traumatic life event yang meninggalkan kesan emosi yang sangat mendalam, dan apabila seseorang itu tidak dapat lihat jalan keluar, maka mereka mudah berputus asa dan akan berfikir untuk membunuh diri. Dan pastinya secekal mana pun seseorang pesakit itu, saya rasa sokongan emosi itulah yang paling penting. Dan juga kaunseling ataupun juga support group ini sebenarnya sangat-sangat membantu. Dan inilah antara usaha untuk meraihkan semangat para pesakit bara. Kita saksikan segmen pelita. Seorang ibu itu dikurniakan kekuatan yang sangat luar biasa. Kekuatan itu tidak akan pernah goyah meskipun dia sendiri dicabar dengan penyakit bara. Untuk mengiktiraf semangat juang wanita-wanita ini, Ain Society mengurniakan anugerah Ibu Tabah Piala Pusingan Halimah Yaakub buat kali kedua tahun ini. Mengapa Puan rasa anugerah Ibu Tabah ini perlu diberikan untuk mengiktiraf ibu-ibu ataupun wanita-wanita yang bergelut dengan bara? Pengorbanan yang mereka lalui itu adalah satu nilai yang dapat diiktirafkan. Peranan mereka sebagai ibu, sebagai isteri dan sebagainya, kita dapat lihat bahawa sungguh pun mengalami penyakit bara ni tidak mengabaikan peranan tersebut. Bermakna mereka mengalami tekanan yang double. Kadang-kadang mereka adalah ibu tunggal. Ramai juga di antara mereka yang menjadi penjaga bagi ahli keluarga lain yang mungkin mempunyai penyakit bara juga, ataupun terus bekerja untuk menampung keperluan keluarga mereka, anak-anak yang masih kecil, yang masih bersekolah dan sebagainya. Saya rasa mereka mempunyai ketabahan yang luar biasa. Luar biasa. Anugerah Ibu Tabah menyorot kisah kekuatan dan pengorbanan ibu-ibu yang berdepan dengan bara. Namun, kisah-kisah mereka juga mengingatkan kita bahawa dalam perjuangan menentang bara, tindakan awal boleh menyelamatkan nyawa. Kempen kesedaran saringan bara ni bertujuan untuk meningkatkan kesedaran tentang pentingnya pengesanan awal melalui saringan bara. Kami perkenalkan dan lancarkan kempen ini pada tahun 2023, memang untuk ia berjalan selama 3 tahun lah. Melalui kerja kami di Ain Society ni, kami temui banyak sekali pesakit bara yang didiagnos pada tahap lanjut. Kami rasa perlu adanya satu usaha untuk kami pergi mendekati masyarakat dan tingkatkan kesedaran ini. Apakah harapan Puan untuk anugerah Ibu Tabah ini dan juga untuk penerima-penerima anugerah ini? Saya ingin mengucapkan tahniah kepada mereka. Tanggungjawab yang mereka pikul amat berat, tapi mereka telah melaksanakan tanggungjawab tersebut dengan baiknya.
dan saya tahu bahawa mereka akan terus menjadi inspirasi, motivasi kepada pesakit-pesakit bara yang lain dan juga inspirasi kepada kaum ibu keseluruhannya. Marilah kita jadikan kisah ibu-ibu tabah ini sebagai satu peringatan dan inspirasi buat kita semua bahawa kita berhak sihat dan kita mampu mengambil langkah pertama untuk menjalani saringan awal. Saya pasti ibu-ibu tabah ini akan memberikan kata-kata semangat yang sama. Jangan tunggu gejala dan jangan tunggu hari esok. Lambatnya. 15 minit kita tunggu. Sorry kita baru tukar shift. Sup pun dah sejuk. Sorry, saya ambil yang baru Aduh! Panas! Sorry. Sorry. Aku dah makan buruk. Minta maaf Puan. Apa kata Puan ke tandas bersihkan diri dulu. Nanti kami akan sajikan pesanan you all. Jangan risau, it will be complimentary. Kau ingat baju aku murah. Boleh gantikan dengan makanan kau. Dah, mari kita balik, Bi. Apa jadi ni Dila? Nasib baik tau customer tu tak panjangkan cerita. Alah bos, customer tu yang ada-ada. Mula-mula kata sup sejuk. Bila dah kena tumpah, dia kata sup tu panas pula. Awak pergi buat kerja awak. Saya nak cakap dengan Dila kan? Dila, ni bukan first time tau awak tumpahkan makanan. Minggu lepas apa? Awak jatuhkan pinggan yang baru basuh. Bulan lepas, awak jatuhkan telur kat dapur. Apa ni? Sorry Mr. Rosli. Saya akan pastikan saya tak akan buat lagi. Ni kalau diorang tak komplain, awak selamat. Tapi sekarang, staff lain pun ada komplain dengan saya pasal awak tu. Diorang cakap, kalau nak tutup kedai je, nak tutup kafe ni, awak selalu mengelak nak bersihkan kafe ni. Rasa kerja berat je awak mengelak. Mr. Rosli, walaupun saya tak kemas kerusi meja bila nak tutup kedai, saya buat kerja lain. Saya tak goyang kaki lah. Ni, lagi satu ni. Saya perasan awak sekarang ni kerap sangat ambil MC ke belakangan ni kan? Kalau tak pun awak tukar-tukar shift dengan staff-staff lain. Yang mana saya tak tahu. Saya dah cuba coverkan awak. Tapi sekarang ni saya tak boleh tolong awak lagi dah. Sekarang ni pun saya cakap dengan awak hari ni pasal saya tak nak nanti staff lain cakap saya tak adil. Faham? Saya minta maaf Mr. Rosli. Saya janji lepas ni saya akan kerja betul-betul dan kurangkan MC. Saya rasa ada sesuatu yang awak tak bagi tahu saya ni sekarang. Kalau awak rasa kerja ni berat untuk awak dan mengganggu kesihatan awak, saya syorkan awak cari kerja lain. Dan kalau kita lihat tindakan Encik Rosli tadi, majikan kepada Dila tadi kan, nak kata dia tak ada perasaan belas kasihan pun tidak juga. Tapi saya rasa pendapat saya lah, sebenarnya kita tidak boleh menyalahkan sesiapa tentang apa yang berlaku kepada Dila di tempat kerjanya tadi. Dan kita dapat lihat bagaimana Dila ni sebenarnya dia begitu berat hati untuk kongsi tentang kesihatannya. Betul. Kerana dia takut terjejasnya periuk nasinya sendiri kan. Jadi pengurusnya pula tidak dapat membantunya kerana tidak tahu perkara yang sebenar. Apakah sebenarnya kesan kesihatan bagi wanita yang telah melakukan pembedahan mastektomi ini? Antara simptom yang mereka ada selepas mastektomi, kadang-kadang rasa kesakitan atau tidak selesa di bahagian pembedahan itu. Kadang-kadang kalau kelenjar limfa juga dibuang atau disebut axillary clearance. Boleh ada rasa kekakuan atau stiffness. Juga ada kondisi lymphedema
iaitu bengkak lengan dan lengan mereka rasa agak berat dan ini juga menjejas pekerjaan yang memerlukan tangan. Tapi kondisi ini dapat diatasi dengan fisioterapi yang awal. Yang terakhir, keadaan fizikal mereka yang kadang lemah dan keadaan emosi mereka, sudah tentu ini akan mengganggu pekerjaan mereka dan menurunkan produktiviti mereka. Jadi amatlah penting untuk berbincang dengan majikan dan perlu untuk ambil cuti sakit. Dan kadang-kadang setelah kembali ke kerja perlu diberikan light duty. Bagaimana pula dengan majikan Cik Su sendiri? Sangat-sangat membantu, mempunyai majikan yang sangat prihatin dan faham apa itu barah payudara. Jadi di situ saya dapat luangkan masa lebih kurang dalam 8 bulan dari proses pembedahan, kemoterapi, radioterapi dan kemudian ambil masa sedikit sebelum kembali bertugas. Tapi kita mesti berceritalah. Kalau tidak, mereka pun tak tahu apa yang kita lalui. Dan kalau kita lihat tadi Dila kan, seperti Cik Su juga mempunyai sokongan yang kuat dari suami. Dan Dila juga ada seorang teman yang sangat memahami seperti Fatin tadi. Jadi kita nak tahu apakah sokongan sebenarnya yang diperlukan untuk pesakit barah ni sewaktu dan juga selepas pembedahan itu. Pesakit ni yang mereka perlukan, antara yang paling penting ialah mereka perlukan orang yang memahami mereka. Tidak menghakimi mereka. Antara yang mereka kongsi kepada kami ialah banyak kami sering dengar mereka ada teman-teman rapat sebelum sakit, tetapi apabila mereka didiagnose barah, mereka hilang teman-teman ni. Antara sebabnya ialah pesakit mungkin rasa yang teman-teman mereka tidak dapat memahami. Jadi mereka pilih untuk rahsiakan keadaan kesihatan mereka, mereka asingkan diri. Tetapi yang baiknya, manfaatnya ialah bila mereka hadir ke kumpulan sokongan, mereka jumpa teman-teman baru. Selain daripada itu, mungkin kalau sekiranya kita ni boleh menyokong pesakit barah, antara yang kita boleh lakukan ialah membantu mereka dari perkara-perkara yang praktikal lah. Contohnya, boleh juga kita menghantar teman kita tu untuk pergi hospital ulang-alik kan teman mereka, sebab kalau selepas rawatan tu memang pesakit akan rasa lemah, mabuk, macam tadi Mulik Dila kan nak muntah. Nasihat tak perlulah sebenarnya, sebab the last thing that they want to hear is nasihat. Sebab yang mereka nak ialah mereka bercerita, berkongsi, ada yang mendengar. Kerana kita tidak berada di tempat mereka, mungkin nasihat kita tu boleh letak tepi lah. Ya. Cepangka ada banyak cara kita boleh membantu dan rangkaian bantuan ini begitu menyeluruh. Tapi sekarang soalnya, apakah Dila dapat bangun dan mencari semula arah kehidupannya? Kita teruskan dengan bahagian terakhir kisah Dila. Macam dapat tak? Syukur. Manager tu cakap aku boleh start minggu depan Isnin. Aku dah agak dah. Cantik macam gini, siapa tak ambil kau mesti rugi. Asal aku tengok kau lain macam je. Aku pakai payudara prostesis. Serius ah? Mana kau dapat? Ain Society uruskan. Patutlah kau nampak lagi confident. Yang ni pula kan, biar aku uruskan. Apa pula? Dia ni kawan aku masa kat poli dulu. Dia nak kenal-kenal dengan kau. Macam mana dia kenal aku? Yelah, aku kan selalu post gambar kita kat social media. So dia nampak, jadi dia suruh intro. Tak naklah. Kenapa ya kau? Asal pula? Kau tahu aku kan, kalau kenal dengan lelaki, ending dia macam mana? Tapi idea ni lain. Lain macam? Dia tahu pasal aku? Tak. Dia tak tahu pasal kau. Tapi kau boleh bagi tahu dia. Tak nak ah. Malu ah. Kenapa malu? Sebab kau rasa diri kau tu tak sempurna ke? Dila, aku cuma nak kau kenal-kenal je.
Bukan aku suruh kau kahwin pun dengan dia. Fatin, aku ni baru start kerja. Badan aku pun belum sihat pun. Aku tak tahu hidup aku macam mana bulan depan, minggu depan, besok. Penatlah nak fikir pasal orang lain. Tapi Dila, aku cuma nak kau happy je. Sekarang ni aku tengok kau dah pandai melawak, dah pandai pakai makeup, dah nampak confident. Aku cuma nak kau positif je di masa depan kau nanti. Aku memang positif. Tapi kalau berharap tu, aku masih takut lah. Aku pasti kau masih berharap untuk kahwin kan satu hari nanti. Ya, tapi itu harapan. Tapi aku tak yakin lah. Dila, harapan tu boleh dikalahkan dengan takut kalau kau yakin. Dan saya nak tanya Cik Safia ni, bagaimanakah support group dapat membantu Dila atasi rasa takut dan risau tentang masalahnya? Dalam support group ni ialah satu ruang yang selamat yang kita berikan kepada pesakit bara untuk mereka kongsikan, luahkan apa yang sedang mereka alami. Kerana apabila seseorang pesakit tu terima diagnosis bara, apa yang berlaku ialah mereka rasakan seakan seluruh kehidupan mereka itu dirangkumi oleh bara. Dan itu yang membelenggu fikiran mereka. Tetapi apabila mereka luahkan, berkongsi kan secara bertahap, mereka akan dapat memproses emosi mereka lah. Jadi dalam kumpulan sokongan, apabila mereka mendengar daripada teman-teman yang lain yang sedang menghadapi satu cabaran yang lebih sulit, itu datangkan rasa bersyukur lah. Jadi melalui sesi support group ni, mereka juga sedar dan mereka tidak bersendirian lah dalam perjalanan dengan barah ni. Selain daripada itu, apakah sokongan-sokongan lain yang Ain Society boleh hulurkan? Antara yang kita sediakan untuk pesakit barah payudara ialah pilihan untuk menggunakan breast prosthesis. So breast prosthesis ni ialah satu pilihan bagi wanita yang telah menjalani pembedahan pembuangan payudara atau mastektomi. Ia dibuat daripada silikon ataupun foam ataupun cotton yang diletakkan di bahagian pakaian dalam wanita supaya mengisi bahagian yang telah dibuang itu. Antara isu yang mereka hadapi ialah body image issue. Kalau sekiranya ada wanita yang benar-benar memerlukan, kami akan juga bantu mereka dan kami bekerjasama dengan satu butik medical, jadi kita dapat harga yang lebih mampu miliklah untuk pesakit barah payudara. Ya betul Syafia. Jadi ada beberapa kaedah untuk mengekalkan bentuk payudara itu setelah mastektomi. Salah satunya ialah breast prosthesis yang telah Syafia terangkan tadi. Lagi satu kaedah ialah dengan rekonstruksi. Diambil daripada tisu pesakit itu sendiri ataupun menggunakan implan seperti silikon juga. Dan ini boleh dilakukan sewaktu pembedahan mastektomi itu sendiri ataupun selepas habis semua rawatan susulan. Cik Su, mungkin anda boleh kongsi dengan kami. Apa lagi cara-cara untuk kita kembalikan keyakinan? Selepas semua rawatan dah habis, kita kembali pada rutin kita. Kalau dulu kita suka jalan pantas, kita lakukan kembali kerana itu sangat digalakkan bersenam. Bila ramai yang tahu saya mempunyai masalah barah payudara ni, mereka datang tanya, nak buat apa macam gini-gini. Jadi itu juga salah satu rutin baru saya yang harapannya ialah bukan saja untuk memberi dorongan tapi juga memberikan saya keyakinan bahawa saya melalui ini sebab ada sebab. Ya, saya terpilih untuk mengalaminya bersebab ialah kerana bukan saja untuk bantu diri sendiri, untuk bantu orang lain juga. Wah, saya benar-benar tabiklah kecekalan dan semangat yang ada pada Cik Su kita ni. Terima kasih Cik Su, sama-sama, terima kasih Doktor kerana Marina. sudi berkongsi ilmu dan pengalaman dengan kami dalam episod ini. Selepas ini kita akan tinjau profil seorang cancer survivor dan seorang yang berpengalaman membantu pesakit barah menangani stigma masyarakat. Kita kembali nanti dalam Pelita. Bila dapat tahu
terperanjat. The only thing yang saya fikir, anak. Hari ini saya akan bertemu penerima anugerah Ibu Tabah 2025 Puan Alawiyah Jaafar dan beliau juga menerima Piala Pusingan Halimah Yaakob kerana sifat kecekalannya sebagai seorang ibu dan tulang belakang keluarga walaupun sedang melawan bara. Sebelum saya didiagnoskan dalam 2008 saya kena autoimmune sakit Behçet which is yang jarang di Singapura ada. Dia infect saluran darah. Dalam 2010 doktor terangkan that saya ada leukemic blood. Waktu itu saya dalam proses perceraian. Payahnya proses cerai itu kena jual rumah. So saya kena cari tempat tinggal. Rumah sewa harga dia pun mahal. So saya kena kerja Senin sampai hari Minggu. Itu yang susah dia. Nak kena jaga anak, tak pergi sekolah. Lepas tu nak kena lari pergi hospital. Banyak buat treatment. So kebanyakan saya masuk hospital. Pernah tak rasa ingin menyerah? Banyak kalilah rasa nak putus asa. Pasal kadang-kadang sakit dia, keuangan dia dan penat dia. Tapi untuk anak, they don't have anyone except me. So saya mesti nak usaha. Usaha sedaya upaya saya. Initially, ibu tak bilang saya yang dia ada penyakit bara ni. Because saya masih kecil. Saya dapat melihat yang mama senang jadi lemah, sakit. Saya rasa sedih sangat. Tapi macam saya tak tahu nak buat apa untuk tolong dia. Emosi saya tak tentu arah. So bila saya pergi ke AIN, dia ada support group. Daripada support group tu saya baru rasa dan ada banyak lagi orang seperti saya. AIN bantu bukan untuk saya je, tapi dia bantu untuk anak perempuan saya, Diana Masya. Dia pendiam. AIN Society, diorang adakan sesi untuk Diana Masya. Mama bawa saya pergi ke AIN Society untuk pergi ke art therapy. Itu yang membuat saya lebih confident, membuat banyak kawan dan boleh cakap dengan mama saya. Dia open up. Saya boleh berbual dengan dia, saya rasa happy. Puan Alawiyah Jaafar. Saya nak ucapkan tahniah atas penerimaan anugerah Ibu Tabah 2025. Apa makna dalam diri Puan Alawiyah tentang anugerah ini? Kemenangan bagi diri saya. Bangga sangat, happy sangat. Air mata saya tak berhenti. Tak tahu yang saya boleh satu hari saya adalah Ibu Tabah. Saya rasa bangga. Saya dapat atas. We all love you so much and we are always so thankful. I wish that Mama will always stay strong for all of us. Semoga kecekalan Puan Alawiyah dapat menyuntik semangat kita para ibu untuk terus kekal tabah dalam apa jua keadaan sekalipun. Dan semoga kita terus menyokong ibu-ibu tabah yang sedang berjuang. Salam kembali ke Pelita bersama saya, Kai dan Cik Syafia. Dan seperti minggu-minggu lalu bersama kita pada episod terakhir kali ini adalah Tunggak AIN Society, Ketua Pegawai Eksekutif AIN Society Dr. Haji Muhammad Yusof Ismail. Dan Dr. Haji Yusof, apakah agaknya harapan AIN Society berikan buat para pesakit bara? Tema kami berpegang teguh selagi hayat dikandung badan, selagi itu masih ada harapan. Dan dalam pada masa yang sama kita tahu setiap pesakit bara, kalau di masa-masa lampau, apabila didiagnos dengan bara, ramai yang berpendapat ia merupakan satu hukuman mati. Tetapi dengan advancement medication dan treatment di Singapura hari ini, kita dapati peluang untuk terus berjuang menjadi cancer survivor begitu cerah sekali. Apabila mereka dah bersama kami dan bila kami nampak ada potensi dia dapat membantu kawan-kawan yang lain, kami naikkan taraf mereka menjadi yang kami panggil penyelaras atau koordinator.
Koordinator ini ialah sesuatu yang kemarin dia datang sebagai para pesakit bara yang biasa yang dah macam hilang arah, tapi kali ini mereka mempunyai satu tanggungjawab penyelaras antara staf pegawai di Iron Society dan pihak hospital kepada para pesakit bara yang lain. Dan mereka ini sebagai cancer survivor yang mana para pesakit bara yang baru-baru didiagnos melihat mereka sebagai satu pakar rujuk untuk mereka mengambil nasihat-nasihat yang berguna. Apakah pendekatan yang diambil oleh Iron Society untuk memberikan sokongan yang menyeluruh kepada para pesakit bara ini? Di Iron Society, pendekatan yang kami ambil ialah untuk memberikan pesakit satu persekitaran yang selesa dan yang tenang. Apabila pesakit terima diagnosis, banyak yang membelenggu fikiran mereka. Jadi apa yang pesakit perlukan ialah ruang yang tenang supaya mereka dapat proses emosi mereka dan kembalikan emosi mereka dengan stabil. Dan selain daripada persekitaran itu, kami gunakan satu pendekatan yang kita panggil tidak mengancam atau non-threatening environment. Antara program ataupun interaksi pertama kami dengan pesakit bara ialah kami akan mengundang mereka ke sesi yang kita panggil T-session. Sesi suai kenal. Kadang-kadang bila mereka bercerita dengan ahli keluarga ataupun teman-teman, kadang ada kalanya orang dah tak nak dengar ataupun terlalu banyak nasihat yang mereka terima. Jadi suasana yang kami sediakan itu ialah tidak menghakimi mereka, kami sediakan ruang untuk kami mendengar. Dan satu lagi, dalam setiap sesi-sesi kami menggunakan lagu. Lagu yang ada unsur-unsur emosi. Kerana menurut kajian juga, lagu yang berunsur emosi ni, ia dapat membantu seseorang itu memproses emosi mereka. Ya, selain daripada itu, kami juga menyediakan sebuah Taman Rashidah Utama untuk para pesakit bara ini, untuk mereka bersantai-santai sambil bercucuk tanam. Kan bila dia nampak satu pokok ataupun sesuatu yang ditanam dan tumbuh, dan itu memberi satu inspirasi, motivasi untuk dia mengambil inspirasi bahawasanya pokok pun nak hidup, apatahkan lagi kita pesakit bara ini. 2 tahun lepas kami memperkenalkan, kami panggil Ibu Tabah. Macam tadi kita dah dengar, terutama sekali para pesakit wanita, pesakit bara payudara. Mereka rasa hilang harga diri, hilang sifat kewanitaan, dan peranan sebagai ibu, isteri agak terjejas. Tetapi dalam pada masa sama kita tahu semangat seorang ibu tu memang kental, memang kuat. Walaupun berpenyakit bara, tetapi tanggungjawab sebagai seorang ibu tak pernah sekalipun mereka abaikan. Jadi bagi mengiktirafkan, kami mengadakan anugerah Piala Pusingan Halimah Yacob. Dan bila mereka mendapat tu, hilang yang sebelum ni mereka tanya kenapa aku diberikan sakit bara. Kadang-kadang mereka rasa syukur dengan sakit bara ni bahawasanya mengajar aku menjadi seorang manusia, seorang insan yang lebih berguna kepada bukan hanya keluarga, masyarakat dan agamaku. Dan sememangnya ya, Tuhan mencipta kaum Hawa ni cukup sempurna. Kesempurnaan ini melangkaui ciri-ciri fizikal. Terima kasih Dr. Haji Yusof atas perkongsian anda. Sama-sama. Dan terima kasih Cik Syafia kerana sudi bersama kami dalam episod-episod Pelita. Selagi hayat di kandung badan, selagi itulah ada harapan ya. Dan itulah semangat yang ingin kami tinggalkan untuk anda dengan perkongsian melalui siri Pelita. Dan semoga kisah-kisah perjuangan pesakit bara yang dikongsi tentang keluarga, penjaga dan juga pakar perubatan memberi kesan yang mendalam dalam kehidupan anda semua. Dan ketahuilah, menangani bara bukan perjuangan seorang diri. Kita juga mampu menjadi pelita yang menerangi perjuangan mereka dan memberikan mereka sokongan. Dan kami juga amat berterima kasih kepada setiap individu yang tidak putus-putus memberikan sokongan kepada mereka yang berdepan dengan penyakit bara. Semoga kita berkesempatan untuk bertemu di lain kali dan terima kasih kerana bersama kami dalam Pelita.